Kerja-kerja membaik pulih struktur bumbung runtuh, bumbung tercabut, lift rosak, tangki air mengecat, pangsa puri kos rendah dan sederhana di negeri ini menelan belanja RM123.7 juta. Pengerusi Jawatankuasa Tetap Perumahan, Kesejahteraan Bandar dan Pembangunan Usahawan Rozia Ismail berkata, peruntukan RM123.7 juta itu membabitkan 357 pangsa puri berkenaan menerusi skim baik pulih negeri berkebajikan ceria sejak 2011 hingga tahun lalu. Beliau berkata demikian selepas majlis simbolik penyerahan projek skim ceria Pangsapuri Bukit Tinggi 1 di Klang pada Jumaat. Rozia berkata, bagi memastikan aduan lebih cepat diselesaikan, pihaknya meminta pengurusan JMB membuat permohonan menerusi sistem e-ceria dan pihak berkaitan akan cuba selesaikan secara berperingkat. Katanya ia secara tidak langsung, Kerajaan Negeri mengambil tanggungjawab meringankan pelbagai masalah pengurusan dan penyelenggaraan bangunan Pangsapuri kos rendah yang rata-rata gagal dilaksanakan JMB dan MC.